tahlil tu daripada Al-Fatihah sampai doa. Itu satu misunderstanding, satu ketidakfahaman yang tepat tentang perkataan tahlil itu sendiri. Sebab itu kita kena belajar bahasa Al-Quran ni tuan-tuan. Kita tak boleh buat ibadat sekadar buatlah, orang buat kita buat, orang buat kita buat. Tak mau gitu. Kena ada ilmu dia. Jadi tahlil tu hanya la ilaha illallah. Yang lain tu ayat Quran, Al-Fatihah, ayat kursi, Alif Lam Mim, 3 kul. Itu kita kena clear betul-betul. Sebab itu saya sebagai guru bahasa Arab yang bertanggungjawab, diberi amanah, bukan diberi amanah oleh siapa? Oleh Allah SWT lah. Sebagai orang yang faham bahasa Arab, saya kena terang benda tu very clear, dengan jelas sejelas-jelasnya. Yang lagi teruk orang sebut kenduri tahlil. Itu lagi masalah. Kenduri la ilaha illallah, pelik tu. Kalau kita kata kenduri arwah, okey. Kenduri selamat, okey, tak ada masalah. Ni kenduri tahlil tu. Tahlil tu nak dikendurikan. Itu kita kena betul-betul clear. Tak lama lagi nak masuk Ramadan ni, kan? Walaupun Isra Merah nak masuk Ramadan, kalau kita masih lagi ibadat kita pun kita tak clear, sayang kita ibadat tak ada ilmu. Itu sebenarnya sayang sangatlah, sebab takut tak ada pahala. Okey. Jadi kembali pada Isra Mi'raj tadi, bila kita semak perkataan Isra adalah berasal daripada perkataan asra, kan? Subhanallazi asra. Jadi asra, dia punya kata kerja, dia punya perbuatan dia asra, dia punya kata nama dia Isra. Jadi di situ ada perbezaan antara kata nama dan kata kerja lah. Jadi perkataan Isra tu diambil daripada perkataan Asra. Dan Asra ni maksudnya adalah jalan pada waktu malam. Sebab kita tahu peristiwa Isra ni dia bukan waktu siang macam ni. Dia bukan waktu tengah hari, dia bukan waktu petang. Dia berlaku pada waktu malam. Dan dalam Quran, Ustaz confirm 1000% sebab dia malam. Kenapa macam tu? Ustaz confident betul kan? Tapi tuan-tuan mesti percaya kat saya kan? Sebab saya guru kan? Tapi kenapa? Bukan sebab Ustaz pandai. Sebab dalam Quran Allah sebut Asra bi'abdihi laylan. Laylan apa makna bahasa Arab? Laylan makna malam. Kalau siang, naharan. Nahar siang. Laylan malam. Petang masaan. Pagi sabahan. Anak-anak kita semua tahu. Yang belajar-belajar sekolah agama semua tahu. Sebab itu dapat mumtaz dia periksa dia. Sebab belajar bahasa Arab. Laylan malam. Naharan siang. Masaan petang. Dia begitu. Jadi very clear dalam Quran Allah sebut malam, lail. Sebab itu malam ni sangat penting dalam kehidupan kita. Selalu Ustaz bagi tazkirah dekat sini, selalu Ustaz sebut, jangan tinggal solat malam. Sebab malam ni adalah suasana yang mana Allah Subhanahu Wa Taala angkat kita punya doa. Angkat doa kita pada waktu malam. Sebab kita di Malaysia tidak ada tempat mustajab doa. Tempat tak ada. Kalau saya tanya pada orang cakap masjid. Ya, masjid ni adalah tempat afdal berdoa. Belum confirm mustajab sebab kita bukan di tanah suci. Tapi inilah tempat yang the best, tempat yang afdal untuk kita doa sebab masjid rumah Allah. Kita tak berdoa di pasar, doa di tempat lain, di rumah kita. Yang paling afdal di masjid. Tapi mustajab tak mustajab itu izin Allah. Kalau kita pergi Mekah, Madinah lain. Itu tempatnya 24 hours mustajab. Tapi di Malaysia kita ada masa mustajab. Tempat tak ada tapi masa ada. So doa kita insya-Allah mustajab juga. Faham saya cakap apa kan? Jadi maknanya malam. Sebab itu Rasulullah pergi Isra Mi'raj malam. Kita digalakkan qiyamul lail malam. Walaupun ada solat-solat yang bagus juga seperti solat duha waktu siang kan. Itu kita digalakkan. Sebab itu sunnah Nabi yang sangat-sangat hebat sebenarnya. Tempat lokasi pun disebut jelas dalam ni. Tapi disebut Isra' saja, dia tak sebut Mi'raj. Kalau Mi'raj kita kena kupas surah lain pula lah. Mungkin di sesi akan datang lah. Ini pun dah sangat-sangat terhad masa. Dia sebut di sini banyak tentang Isra'. Sebab apa? Tempat lokasi pun disebut dengan jelas dalam Al-Quran. Kalau cerita-cerita peristiwa lain mungkin dia tak sebut dengan clear, dengan jelas. Tapi di sini jelas betul. Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Kan? Alhamdulillah dengan izin Allah Ustaz sendiri dah pernah pergi. Masjidil Haram pun Ustaz pernah pergi. Majoriti kita pernah pergi Masjidil Haram, maknanya kita buat umrah ataupun haji. Masjidil Aqsa saya pernah pergi, Alhamdulillah. Jadi bila saya cerita ni penuh jiwa sebab saya pernah pergi tempat tu. Mungkin ada sebahagian daripada tuan-tuan pun pernah pergi ke Palestin, Baitul Maqdis. Dan Masjidil Aqsa, wallahi demi Allah memang wujud Masjidil Aqsa. Sebab saya tengok depan mata saya sendiri, memang Masjidil Aqsa tu wujud. Dan dia bukan cerita
dongeng atau cerita kisah-kisah silam dan masjid itu tidak wujud. Sampai sekarang masjid itu wujud. Ya. Jadi sebab itu bila kita cerita Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, ya, dan Allah sebut lagi di situ allazi barakna haulahu, yang diberkati kelilingnya, yang diberkati kelilingnya. Maknanya kita tahu Masjidil Haram, Masjid Nabawi, kalau kita pergi apa kita rasa? Tenang. Kan, walaupun kita sibuk bekerja di Malaysia, tapi kalau kita ada kesempatan pergi menunaikan umrah, memang kita akan rasa release tension. Yang orang sekarang panggil healing healing proses, nak release, nak bersihkan kepala, nak hilangkan serabut-serabut dan kepala otak. Kalau kita terlalu serabut, cari duit pergi Mekah. Memanglah sekarang kos dia tinggi, semakin lama semakin tinggi, kita pun tahulah dalam berita media dan sebagainya. Begitu juga perasaan dia. Kalau Ustaz nak kongsi perasaan Ustaz bila pergi ke Masjidil Aqsa tu, pun sama perasaan dia. Tenang sangat. Walaupun permulaan perjalanan itu agak mendebarkan, sebab dia tak sama macam kita pergi Mekah, Madinah, Arab Saudi, kita ada hubungan diplomatik. Tapi bila kita pergi ke Palestin, kita terpaksa masuk ke border Israel. Masuk ke border Israel melalui jalan darat. Jalan udara tak boleh sebab kita tak ada diplomatik dengan Israel. Sedangkan kita tidak pernah mengiktiraf kewujudan negara Israel yang mencuri tanah orang Palestin. Kan, tapi kita nak tak nak masuk pada ketika ini. Nak tak nak masuk, kena masuk melalui Jordan. Dan Jordan dengan Israel jarak setengah jam sahaja. Jadi kita kena tukar bas. Daripada Jordan masuk Palestin, memang kena tukar bas. Dan masuk tu mesti ikut jalan tu sahaja. Jangan masuk jalan lain. Kalau masuk jalan lain, banyak periuk api di kiri dan kanan. Alhamdulillah Ustaz masih hidup lah sebab datang di sini. Alhamdulillah, ya. Jadi kita masuk tu dengan proper way, ya. Bukan dengan benda-benda yang tak betul lah. Sebab kita masuk memang nak tak nak, kita tak nafikan, memang kita kena dapat permit ataupun visa, permit daripada kerajaan Israel lah. Bukan makna kita tak ada hubungan diplomatik, kita tak boleh masuk. Kita boleh masuk, tak ada masalah. Cuma dia tak cop kat pasport kita lah. Pasport kita yang merah tu dia tak cop. Dia akan bagi slip macam slip kita naik MRT, naik bas tu. Dia kecil macam tu je. Dia akan scan kat situ lah, ada QR dan sebagainya. Ya, itu pengalaman saya lah. Dan saya pun tak nak cerita terlalu banyak pengalaman itu. Dia kena ada satu slot khas lah nak cerita detail tu. Cuma saya nak ceritanya apa sebab? Sebab dalam Al-Quran Allah sebut barakah, adanya barakah. Selain daripada Masjid Haram, Masjid Nabawi, Masjid Aqsa tu memang ada barakah. Sebab bila kita berdebar di awal, walaupun dengan proses immigration dan sebagainya di Israel tu, tapi bila kita dah selesai tu, memang kita rasa tenang sangat masuk ke dalam kawasan Palestin ataupun Baitul Maqdis. Walaupun Masjid Haram diharamkan orang kafir untuk masuk ke dalam Masjidil Haram, Masjid Nabawi pun begitu. Kalau ikut Masjid Aqsa pun begitu sepatutnya, memang tak boleh dimasuki oleh orang bukan Islam. Tapi biasalah Israel, tuan-tuan pun tahulah macam mana kan. Tapi nak katanya kawasan Palestin tu, ataupun secara khususnya adalah Baitul Maqdis ataupun Masjidil Aqsa. Apa maksud Aqsa? Kalau haram mungkin kita pernah dengar. Haram maksudnya haram orang kafir masuk. Haram peperangan dilakukan di kawasan Masjidil Haram. Ya, tetapi Masjidil Aqsa, apa makna Aqsa tu tuan-tuan? Ramai orang sebut Masjidil Aqsa, Masjidil Aqsa. Hatta kalau orang yang mengutip dana untuk Masjidil Aqsa pun, kita kena cek tanya dia. Dia faham tak betul-betul Masjidil Aqsa tu apa? Sebab kita tahu ramai orang akan NGO tak salah lah benda tu, tapi kita kena tahu apa itu Aqsa. Jangan kita sebut tapi tak tahu apa dia punya meaning, apa dia punya maksud. Apa makna Aqsa? Maksud Aqsa adalah, ni untuk orang mukhlisin saya sebut, masjid yang paling jauh, tu maksud dia. Masjidil Aqsa maksudnya masjid yang paling jauh. Sebab kalau kita pergi Mekah, Madinah, kita kalau banyak duit, kita boleh ambil hotel dekat. Ya, depan masjid kita boleh duduk. Hotel yang 5 star, 6 star, tak ada masalah. Tapi Masjidil Aqsa, kalau kita nak nak masuk ke dalam Masjidil Aqsa, penginapan kita, hotel kita duduk hotel lah. Baitul Maqdis bukan duduk dalam kemah pelarian, ya. Jangan salah faham bila pergi Palestin orang kata duduk dalam kemah. Bukan, kita duduk hotel dia 4 star. Tapi hotel dia tu dengan Masjidil Aqsa jaraknya 1 kilometer lebih, tuan-tuan. Sebab itu beza dia. Itu paling dekat. Kalau lagi jauh lah. Sebab itu nama Aqsa tu adalah masjid yang paling jauh. Ilmu kan tu. Sebab selama ni kita sebut Masjid Aqsa, Isra' Mi'raj. Memang kita tak berapa faham lah sebenarnya Aqsa tu apa. Tapi Alhamdulillah bila Ustaz sampaikan begini, begitulah. Mi'raj ringkas sahaja sebab dah habis masa. Mi'raj sahaja, maksud dia apa? Mi'raj ni Allah
angkat perjalanan Nabi daripada Masjid Aqsa ke Sidratil Muntaha untuk bertemu dengan Allah SWT. Dan hadiah yang paling istimewa yang Nabi SAW dapat adalah anugerah salat yang kita tunaikan 5 waktu sehari semalam. Sangat penting salat ini kerana umat lain tak dapat anugerah salat ini, kita sahaja yang dapat. Nabi-Nabi yang dulu pun salat 2 kali satu hari, pagi dan petang. Nabi saja, umatnya tak tahulah solat macam mana, ibadat macam mana, walaupun mereka pun ada pengikut yang beriman pada Allah. Kita pun tak tahu macam mana mereka menunjukkan keibadatan mereka kepada Allah Ta'ala. Tapi kita clear, memang kita solat 5 waktu sehari semalam, 5 waktu dengan rakaatnya, dengan bacaannya dan sebagainya. Itu adalah anugerah Allah kepada Rasulullah SAW dan kepada umat Rasulullah SAW. Tak ada pada umat lain. Walaupun 50 waktu, asalnya 50 waktu, jadi 5 waktu sahaja, tapi pahalanya kita menunaikan 5 waktu itu sama seperti 50 waktu. Kalau 50 waktu bukan tuan-tuan je tak cukup solat, saya pun tak cukup solat. Kalau 50 waktu, baru nak baca khutbah solat, kan? Baru nak ceramah solat lagi. Bila nak start ceramah, tak start lah kalau 50 waktu. Tapi kita solat 5 waktu sahaja. Itu pun ada orang miss 5 waktu. Facebook tak pernah miss, TikTok tak pernah miss, tapi solat 5 waktu boleh miss. Sebab itu solat ni amatlah berat kecuali orang-orang yang khusyuk sahaja Allah sebut dalam Al-Quran. Ya, jadi saya rasa itu sajalah sebab kita ada ucapan daripada kita punya Nazir. Jadi insya-Allah saya rasa apa yang saya sampaikan dapatlah, walaupun sedikit sebanyak, insya-Allah pada rezeki tazkirah lebih panjang nanti waktu maghrib mungkin saya boleh panjangkan lagi tentang peristiwa Isra' Mi'raj ataupun berkaitan dengan Palestin. Ini memang seronok kalau cerita sebenarnya. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.